dua. Kelima dua. Kelima dua. Lau apa? Lau. Dia lau kerang anak ni. Kerang ada, sotong ada. Kerang ada, ayam ada. Kerang ada. Ada belaka? Ada belaka. Allah, wah, kebak apa dia akan nak masuk apa? Oh, ni sedap. Ikan kena wajib ada. Ikan segera, kerang segera. Kak Yang makan nak nak sana ke nak baca mu? Aduh. Ini. Aduh, tuduh-tuduh nak akal. Naik, saya ambil tuduh-tuduh ni naik. Ada tempat nak letak nak. Ya. Oh, betul macam mana? Abang ngoh. Eh, abang ngoh saya pun dah jumpa rumah. Tengok telur dengan bilis je. Telur master, telur rebus. Telur rebus. Telur rebus. Nama ngapi tak kau nama? Tanya-tanya ai, tanya ai. Ikan buah asin lah. Ikan bahasing. Selur kek kak, kakak selur sikit. Kacang tak payah? Selur rebus? Ya, selur rebus. Lagi? Ada? Ada. Itu ikan bahasing. Ikan bahasing, ha, bahasing. Nasi nak dua. Ha? Nasi nak dua. Oh, nasi. Ya nah, mana ni buat gitu juga asal lagi. Ikan buat sekali tak apa? Ha, sekali. Ha? Mana nak buku kan? Ha, nak buku. Cek dah weh. Ha. Kacang tak mau. Kacang lama. Kacang tak mau. Dua deh.